Top 6, 6 jenama baru kereta China yang akan masuk Malaysia yang korang tak tahu. Jangan gelak sebab Xiaomi, korang tahu kan jenama phone, dah buat kereta sekarang Huawei pun dah nak buat kereta juga. Lately kalau kita perasan memang banyak jenama-jenama daripada China, kereta yang dah masuk ke dalam Malaysia yang kita tak pernah dengar pun. Contohnya yang ada sekarang dekat Malaysia adalah BYD, Chery, GWM, Jeko, Ora, Haval, Smart dan satu lagi Proton. Banyak kan? Kat situ je dah ada 9-10. Dan yang terbaru yang dah masuk Malaysia juga adalah MG dan GAC. Dan dia takkan terhenti dekat situ saja. Actually banyak lagi kereta-kereta jenama brand China yang akan masuk Malaysia Tak lama lagi, mungkin awal tahun depan ataupun tahun ni ataupun minggu depan pun ada dalam list ni. So ini adalah top 6, 6 jenama baru kereta daripada China yang korang tak tahu yang akan masuk Malaysia tak lama lagi. Let's go. So tadi saya ada cakap pasal Xiaomi kan. Ni adalah satu kereta China yang agak viral juga baru-baru ni. Tapi dia tak masuk dalam list ni sebab dia tak pasti lagi adakah dia akan masuk ke dalam Malaysia ke tak. Tapi saya akan cerita juga pasal Xiaomi ni dekat last kali. Korang tunggu Dan dalam list ni dia tak semua kereta elektrik sebab orang ingat kereta China ni semuanya adalah EV kan, kereta elektrik. Tak semestinya. So ada juga kereta-kereta model yang enjin dia biasa. So korang kena tunggu sampai last kali nombor 1 sebab mana tahu ada kereta-kereta yang mungkin sesuai dengan korang kan. Nombor 6, Zeekr. Zeekr bukan zikir. Zikir tu dah jadi lain kan. So Zeekr ni adalah satu brand premium di bawah Geely. So Geely ni dia own macam-macam company Di bawah Geely sekarang dia own Volvo, lepas tu ada Proton, lepas tu ada Polestar, ada Lotus kan. So kita tak pasti kereta-kereta EV di bawah Zeekr ni dia akan masuk Malaysia di bawah nama Zeekr ataupun dia akan jadi bawah nama Proton kan. Kita tak pasti. Tapi apa yang penting kereta ni memang akan masuk Malaysia sebab Tengku Zafrul sendiri dia dah pergi China, dia dah pergi bawa kereta Zeekr ni awal tahun lepas tak silap saya. Dan antara kereta-kereta model Zeekr yang akan masuk ke dalam Malaysia nanti adalah Zeekr X. Ini adalah SUV. Lepas tu dia ada Zeekr 009. Ini adalah MPV dan yang paling best sekali adalah Zeekr 007 sedan. So Zeekr ni dia ada cabaran daripada segi harga sebab kalau dia letakkan kereta-kereta model Zeekr ni di bawah nama Proton, batch Proton, dia kena jual kereta ni memang jauh lagi rendah daripada model-model electric car yang sekarang lah kan. Zeekr ni adalah electric car lah. Tapi kalau dia letakkan nama Zeekr, mungkin dia boleh letakkan harga yang sama macam MG yang ada sekarang, GAC, BYD or whatever lah kan. So kita tunggu jenama Zeekr daripada Geely. Nombor 5, BAIC. BAIC kereta ni korang tahu tak bila dia akan masuk ke dalam Malaysia? Minggu ni guys, minggu ni dah tinggal berapa hari je lagi dia akan launch dekat Malaysia secara official Korang tunggu sebab BAIC ni dia agak menarik sebab dia bukan EV. Saya dah cakap kan, tak semua dalam list ni adalah electric vehicle. Mungkin ada juga kereta-kereta yang mungkin korang tengah aim, yang mungkin sesuai untuk korang. Salah satunya adalah BAIC ni lah. BAIC ni dia akan masuk, kemungkinan akan ada dua model. Dua-dua model bagi saya agak menarik. Iaitu yang pertamanya adalah BAIC X55-2. Ini adalah saiz sebuah SUV, B segment SUV, yang mana saiz dia lebih kurang macam Proton X50, Honda HR-V dan Omoda 5. So itu adalah rival dia lah. So Omoda 5, HR-V dan Proton X50 dia akan dapat satu lagi kompetitor baru dia yang bukan EV iaitu BAIC X55-2. Dan satu lagi model dia yang akan mungkin masuk ke dalam Malaysia ni adalah BJ40. Yang ini pun menarik sebab bentuk dia nampak macam ala-ala Jimny. So satu lagi kompetitor kepada Jimny. Kita tak pasti harga dia berapa. Dan yang ini pun dia akan menggunakan enjin biasa, bukan EV. Bentuk dia nampak cantik lagi daripada Jimny. Ataupun sebelum ni saya baru je cerita pasal GWM Tank kan. Tapi GWM Tank tu bentuk dia mungkin ada orang kata okey tak okey kan. Yang ini bentuk dia agak menarik juga. Dan mungkin dia akan menggunakan enjin 2.3 liter turbo. So agak menarik dan satu brand, satu model yang perlu kita perhatikan. Mungkin ini akan menjadi salah satu model yang agak popular lah kan. Nombor 4, Skyworth.
Siapa pernah dengar nama Skyworth ni dekat kedai TV ke, dekat kedai peti ais kan? Sebab Skyworth ni sebelum ni dia memang buat TV, pembuat TV, brand TV. So dia bukan Xiaomi dengan Huawei je yang nak buat kereta kan. Skyworth pun dah nak buat kereta, brand daripada China ni. So antara model yang akan masuk ke dalam Malaysia jenama Skyworth ni adalah Skyworth K, sebuah SUV. So ini pun satu lagi brand EV daripada China yang akan masuk dalam Malaysia. Nombor 3, Leapmotor. Leapmotor, satu lagi brand China yang akan masuk ke dalam Malaysia. Yang ni dia akan masuk di bawah Stellantis, sama grup dengan Peugeot sekarang. Peugeot sekarang dah dikendalikan di bawah Stellantis. So Leapmotor ni dia akan masuk satu model kecil dia ke dalam Malaysia, iaitu mungkin model Leapmotor T03. Leapmotor T03 ni saiz dia sangat kecil, ala-ala macam Azia saja, tapi kita tak pasti berapakah harga yang akan dijual nanti, sebab EV dekat Malaysia ni yang non-national dia tak boleh jual di bawah harga 100,000. Tapi kereta ni Leapmotor T03 ni sangat-sangat entry level. Saya tak pasti berapakah dia akan jual. Kalau sepatutnya harga dia sepatutnya dia kena jual dalam maybe anggaran saya lah 60, 70 ataupun 50 ke 70,000 saja. Saya tak pasti. So kita tunggu Leapmotor akan masuk ke Malaysia. Nombor 2, J2 T2. J2 T2. Ini satu lagi brand yang bukan EV. Yes, satu lagi brand yang berada di bawah grup Chery. Selain Jeko, ada satu lagi brand iaitu J2. J-Tour nama dia lebih kurang. Ini pun menarik sebab dia ada 3 prospek model yang akan masuk ke dalam Malaysia, iaitu J2 Dash, sebuah 5-seater SUV. Lepas tu J2 X70 Plus, iaitu 7-seater SUV. Dan satu lagi J2 T2. Kejap, tadi saya ada cakap X70 Kebetulan nama sama dan dua-dua bukan SUV. J2 pun ada nama X70 tapi dia panggil X70 Plus. Saya tak pasti nanti masuk Malaysia macam mana dia punya arrangement nama dia akan bertukar ke. Tapi ni adalah nama yang digunakan dekat luar negara lah, X70 Plus kan. Cuma bezanya X70 Plus untuk J2 ni adalah 7-seater SUV. Untuk perempuan dia adalah 5-seater SUV lah kan. Tapi apa yang highlight dekat sini untuk brand J2 ni adalah dia punya model T2 dia, iaitu dia satu lagi model yang ala-ala macam Jimny ataupun GWM ataupun macam BAIC BJ40 tadi. Bentuk dia macam gitu lebih kurang. Agak pening, saya pun agak pening sekarang nak sebut istilah dia begitu saintifik masing-masing kan. BAIC BJ40 kan, J2 T2. Tapi J2 T2 ni bentuk dia sangat cantik. Belakang dia nampak almost macam Land Rover Defender, yang mana kereta ni mungkin akan menggunakan enjin 2.0 liter turbocharged. Bahagian dalaman dia pun cantik, agak lengkap. So boleh dikatakan untuk kategori macam Suzuki Jimny ataupun macam off-roader yang tak begitu mahal sangat, di antara GWM Tank dengan BAIC BJ40 dan J2 T2, saya rasa personal saya J2 T2 macam paling cantik sekali. Dan nombor satu, apakah brand jenama daripada China yang baru yang bakal masuk ke dalam Malaysia nanti yang korang tak tahu adalah nombor 1, Xpeng. Xpeng. Kebanyakan orang peminat-peminat kereta mungkin dah tahu jenama ni, Xpeng. Xpeng adalah satu brand daripada China yang sangat-sangat popular dekat China. Saya dah beberapa kali pergi China, memang selalu nampak brand logo kereta yang atas hood dia ada logo X. Xpeng, nama dia. So Xpeng pun akan masuk ke dalam Malaysia tak lama lagi, dan diberitakan jenama Xpeng ni akan masuk ke dalam Malaysia di bawah kendalian Bermas. So Bermas sekarang dia dah ada Mazda, kemudian Kia, dan satu lagi adalah Xpeng. Ada orang panggil Xpeng kan, saya panggil Xpeng je lah. So kenapa Xpeng ni berada dalam tangga nombor 1? Sebab dia ada satu model dia, iaitu Xpeng P7, yang dia ada pintu buka macam supercar, buka ke atas smart gila. So Xpeng ni dia akan ada beberapa model prospek yang akan masuk ke dalam Malaysia. Salah satunya adalah Xpeng G6, G6. Ni adalah model yang macam Tesla Model Y. So dia adalah sebuah EV SUV size macam Model Y. Lepas tu dia ada juga SUV yang besar sikit, iaitu G9. Yang ini adalah SUV juga. Dan satu lagi
P7, sebuah sedan. Dia akan bersaing dengan Tesla Model S, bukan Model 3, dan mungkin Aura Zero 7 sebab performance dia sangat-sangat powerful. Bentuk dia sangat cantik kalau korang tengok bahagian depan dia P7 ni kan, dengan pintu dia yang buka macam tu, dengan performance dia, dengan battery range dia sangat-sangat baik. So antara salah satu kehebatan Xpeng ni, dia ada satu model dia nama G9 yang range kereta dia boleh berjalan sejauh 700 km untuk satu kali charge saja, dan dia boleh charge dengan DC charging sepantas 480 kW. Laju gila. Setakat ni yang saya selalu dengar mungkin 350 kW, 380 kW. Yang ni sampai 480 kW guys. Dia punya tahap kelajuan charging dia dan dikatakan dia boleh charge daripada 10% ke 80% sepantas 10 minit saja guys dia punya charge. Dan last kali bonus list adalah Xiaomi. Tadi saya janji nak cerita pasal Xiaomi kan. So Xiaomi ni dia pun baru launch dekat China juga tahun ni. Apa yang istimewanya dengan Xiaomi ni sampaikan dia jadi sangat-sangat viral adalah dia punya model Xiaomi SU7. Ni adalah first EV ataupun first kereta yang Xiaomi buat. Kalau korang tengok Xiaomi SU7 ni, bentuk dia, lampu depan dia nampak sikit-sikit macam McLaren 720S pun ada juga, ataupun ada juga orang cakap macam Porsche Taycan kan, dia punya lampu depan dia. So memang smart dan agak viral agak hype juga. Model Xiaomi ni macam Tesla mula-mula keluar, mula-mula masuk Malaysia hari tu kan. Dan antara pesaing terdekat Xiaomi SU7 ni adalah Tesla Model 3 ataupun Tesla Model S pun boleh, BYD Seal of course, dan satu lagi Aura Zero 7. So itu dia guys, 6 jenama baru daripada China yang akan masuk ke dalam Malaysia tahun ini ataupun awal tahun depan, tak lama lagi guys. Agak mengejutkan dalam masa kurang 2 tahun start hujung tahun 2022, brand China ni mula masuk ke Malaysia satu persatu dan pejam cedik sekarang yang dah ada kat dalam Malaysia jenama-jenama baru daripada China ni, at least ada 9 ke 10 jenama baru guys. Saya katakan yang dah ada, dan 6 lagi yang bakal masuk baru ke dalam Malaysia, dan mungkin banyak lagi brand-brand China yang saya mungkin tak perasan, saya tak dapat information yang saya tak sebut dalam video ni pun akan masuk ke dalam Malaysia. Dan actually banyak lagi jenama-jenama China yang ada dekat China yang tak ada dekat Malaysia. Itu adalah satu information yang bagus untuk kita. Mungkin ada orang katakan alah kereta China kan, but kalau kita tengok kan, dia orang punya industri otomotif sekarang dekat China memang sangat-sangat rancak. Dia orang dah mula bersaing dengan jenama Jepun. In fact, orang dah nak bersaing dengan jenama Jerman juga. Mungkin bukan sahaja daripada segi EV, malah diorang nak bersaing juga daripada segi enjin yang biasa, ICE, internal combustion engine. So kita looking forward jenama-jenama ni akan masuk ke dalam Malaysia. Mungkin ada salah satu model yang saya sebutkan tadi sesuai untuk korang, sebab apa yang bestnya jenama China ni, dia masuk ke dalam Malaysia dengan bawakan spesifikasi yang syarat dengan teknologi yang terkini, tapi dengan harga yang sangat-sangat mind blowing, dengan harga yang sangat-sangat murah guys. So macam biasa, korang belanjalah saya dengan subscribe guys. So hope kita dapat achieve 1 juta subscribers secepat mungkin and manalah tahu kan, kalau kita dapat 1 juta subscriber, lagi bersemangatlah saya dengan tim saya untuk buatkan banyak lagi konten-konten yang bermanfaat dan menarik macam ni. And jangan lupa log on kepada website kita juga guys, nazenco.my, untuk dapatkan banyak lagi info-info, berita-berita dan tips terkini tentang dunia otomotif. So and kita ada saya Nas Abdullah. Salam strategi, fight and conquer. Bye.